Kepimpinan baru MIC diyakini dapat mengembalikan kepercayaan masyarakat India kepada parti berkenaan. Menurut Presiden MIC, Datuk Seri Dr. S. Subramaniam, barisan kepimpinan baru yang terdiri daripada rata-rata golongan muda dan berpendidikan itu disifatkan sebagai tanda positif serta mampu memberi suntikan semangat dan nafas baru kepada parti. Susulan kemelut parti politik dalaman yang berlarutan, Dr. Subramaniam berharap menerusi pemilihan MIC baru-baru ini, kepimpinan baharu parti itu dapat menambat semula hati masyarakat India. Saya berharap perubahan ini akan membawa satu paradigm shift. Macam mana masyarakat India lihat kepada MIC dan macam mana MIC akan lihat kepada masyarakat India. Kena kedua-dua ini sama sangat mustahak. Kerana kalau tak ada masyarakat India, tak ada MIC. Dan relevan kita ialah untuk memastikan kita memang menjadi pejuang utama di dalam bidang politik kepada masyarakat India. Dalam pada itu, beliau berkata masyarakat India di negara ini masih memerlukan bantuan dari segi pendidikan dan pembangunan ekonomi. Saya ingat kita perlukan banyak bantuan di dalam bidang pendidikan. Kerana semua masyarakat, kalau mau transformasi di dalam masyarakat, pendidikan yang alat yang paling kuat. Kalau ubah di dalam bidang pendidikan, peningkatkan pencapaian mereka, itu akan selesaikan pelbagai isu yang lain. Nombor dua, di dalam bidang pembangunan ekonomi. Supaya ada lebih peluang, supaya mencuburi di dalam bidang perniagaan, meningkatkan pendapatan mereka. Beliau ditemui pada majlis rumah terbuka di Pavali Anjuran MIC di Batu Cave. Hadir bagi memeriahkan sambutan adalah Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan isteri Datin Seri Rosmah Mansor yang sempat meluangkan masa kira-kira setengah jam pada majlis berkenaan.